Kerajaan telah memulakan perancangan ke arah memisahkan fungsi peguam negara dan pendakwa raya. Langkah berkenaan bagi menjamin aspek keadilan dan memenuhi prinsip keluhuran undang-undang serta mengelakkan berlakunya percanggahan kepentingan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata perkara itu akan ditambah baik melalui kajian perbandingan dengan negara lain namun dengan kesesuaian sistem perundangan Malaysia. Menurutnya, kerajaan persekutuan yang sentiasa terbuka dan bersedia mengambil langkah memelihara integriti serta kepercayaan awam terhadap badan perundangan termasuk Jabatan Peguam Negara dan seumpamanya. Kerajaan juga tiada halangan mempertimbangkan langkah mewujudkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI sekiranya ada keperluan berdasarkan fakta, undang-undang dan langkah-langkah pihak tertentu yang boleh menimbulkan persoalan integriti dan keyakinan terhadap badan perundangan.